Lembahin ni ni awe. Ha. Dah eh. Mu ya wa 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 nak tidur tak pakai baju gapo suruh turun-turun tanya siapa ni ha. Mu siapa eh? Jadi mu tak kenal siapa ambon ya we. Ai. Awe, tengok molek siapa depan mu ni awe. Tengok biar molek siapa ni awe. Ha pakai comel lote ni siapa? Tengok biar cerak ni awe. Kecil. Habis yang kecil. Jadi mu kenal dah siapa hamba ni awek? Jadi aku tak kenal lah pakai gini mu ni. Ha. Oh, siapa yo pakai gini ni? Tengok biar molek ni awek siapa hamba ni awek? Jadi nak kenal ni. Nyata benar ni awek. Hai jadi mu nak kenal mu duduk situ. Naik depan. Mana awek? Naik depan tu, depan tu. Situ awek. Oh, oh. Kalau hamba tak naik? Tak naik aku tak kenal lah. Siapa hamba? Amo ikut kehendak mu ni awe. Sini awe. Tu dalam kotak, tak kuat kotak dah rumah aku. Sini dalam kotak rumah mu ni. Ha ha. Amo duduk sini awe. Ah duduk situ. Ah nak kenal dah. Ah jadi mu kenal dah siapa hangpa dah awe? Tak kenal, tak kenal lagi. Ha dah dah duduk, dah duduk. Sini awe. Ha ha ha. Jadi mu angkat dua-dua tangan mu. Dua-dua tangan. Ha dua-dua tangan. Ah kenal dah awe? Tak lagi. Aku baru nak kenal, aku baru nak kenal. Angkat dua-dua, dua-dua. Haa, dua-dua, seri. Rakak tu gini, aku rakak. Oh. Lepas tu, makak suara kaki mu. Kiri kanan ni, awak? Oh, dia kiri kanan tu. Makak kaki, muka mu patuh kaki tu. Makak kaki kanan lah. Kalau mau tak akak? Tak akak, tak kena. Akak. Kanan, awak? Akak kaki kanan. Tinggi, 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 tinggi. Tinggi lagi ni, awak? Tinggi lagi. Oh, nak kena dah weh siapa ambo ni weh. Nak kena. Lama lagi kena boleh kena kamu ni weh. Kena dah tu. Akak dulu. Akak dulu ni weh. Bahu akak suara kaki.